Mandi khabar. Okey, ni kaunter dia, boleh call apa semua. Ah, tu tuan dia. Okey, assalamualaikum. Blur sikit. Hari ni kita pergi mandi wap. Mandi wap di Sidap. Kita sampai sebelum maghrib, terus lepas semayang maghrib, terus masuk. Tengok tangan belum lama. Kedatangan geng kita ini lebih kurang 14 orang. 14 orang. Oh, wap mandian herba di Sidap. Lepak lah. Hari kita sembang pagi hari. Selamat datang. Apa dia ni? 8. Buka 8 malam, tutup 12 malam. Besar lah. 4 jam lah. Okay, abang kita ni buka puasa. Okay, dia. Kesian dia. Abang kita ni bagus dia. Tiap-tiap minggu dia puasa. Semoga murah rezeki. Mandi Harba dirasmikan oleh Datuk Mustafa Idrus. Okay, nombor dia. Boleh call. Ni hasil selepas keluar. Dia main tu masuk tu. Tengok jari-jari tu. Tak. Sebab 25 minit. Benar. Keluar peluh-peluh. Wap-wap dia. Oh, selepas semuanya selesa. Kita bagi... video. Cakap sikit, bangah. Oh, ramai ke apa-apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi, terima kasih kita ucapkan kepada grup cikgu-cikgu daripada Laguna Merbuk. Jadi, datang ke Mandian Wap Warisan Sidap Kiri bagi sokongan kepada Mandian Wap Warisan Sidap Kiri. Terima kasih semua. Alhamdulillah. Biar ke? Hashtag biar ke? Alamak. Murah ya? Regular customer kan ni? Ya. Okey, terima kasih. Okey, kita tengok abang kita bayar ni. Ini cek mana? Nak cakap tu? Haa, cakap. Haa? Brunei manggil-manggi kami. Yang hebatnya kat sini, lepas ni boleh makan nasi. Daripada tukang masak chef daripada Brunei. Chef Sultan Brunei. Jadi kena main. Habis regular tak regular je main lah. Adik, lepas mandi wap, kita pergi makan dulu. Hujan eh? Hujan tadi. So, thank you. Thank you for watching. Jangan lupa datang. Right, bye-bye. Terbaik ya. Kedai Brunei ya. Nanti kita kena buat review makanan atas tu. Ni nasi goreng apa ni? Goreng kampung. Macam-macam tu pun. Udang dengan sotong. Oh dia. Muat dah. Ini mi goreng double. Yimi goreng double. Boleh makan 5 orang. Jangan risau. Pinggan kosong. Ini pinggan kosong. Diet kau ni. Sini kedai ni semua dah. Boleh main. Chicken chop pun dah. Chicken chop, roti canai semua dah.